Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tujuan utama walau berbeza gembara bersama. Sebuah empayar, maka marak dugaan menerpa. Apakah rahmatnya kian pudar dalam dakapan lembayung senja. Bermandi keringat tetap ikhlas, berjerih usaha gapai cita. Jakarnya jiwa tiada bertahan, kesenangan di hari tua. Tersentak igau bagai didengar, terhakis ikan hilang tiada. Berdiam diri saat tercabar, menjaga kurnia untuk sisa usia. Detik hati serta merta mana hilang barakahnya.
cuba bila-bila masa. Mudahnya. Percuma Dato' Ruja. Bro, mudah saja caranya. Pertama, saling hashtag. Dua, sesama kita. Hashtag. Dua, untuk semua. Hashtag. Dua, yang baik-baik saja. Kedua, panjatkan zikir puji-pujian kepadanya. Amalkan di setiap saki baki masa. Hashtag mudah saja. Bro, hebat sekali ganjarannya. Kalahkan harta dunia. Mari. Gimana neraca? Kumpul-kumpul saham agar jiwa tenang. Nak bawa pulang saat kita berpulang. Sejuta amalan berkala kesabaran, mohon berkata digandakan segantang. Kalam ceria berurusan di hidup, moga melimpah rahmat lebih sebulan. Empat belas hari bulan, mimpi bulan jatuh atas trika. Liang-liung resmi tadi hentak tarian. Hai biar padat namun tetap hai tertunduk juang. Kita sama, berpuluh sama, saling ingat, tidak percaya. Sekedar kami Adi Arjuna, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adi Arjuna.